masak ayam masak merah orang kahwin style ni belajar dengan banyak orang lah. Kita dia basically dia dalam kuas dengan daun kari serai yang penting. So, kita tumis baru sebelum masuk cili. Dari masukkan cili. Pakai dia. Merah sikit. Okay, baru kita masukkan cili sauce dengan tomato sauce. Tomato sauce, yang ni cili sauce. Dalam 4-5 sudu, dia tomato sauce. Okay. Kacau. Siap masak, masukkan ayam. Kacau-kacau. Biasalah. Ini tutup api. Masukkan bawang Holland sebab nak biar dia wangi. Ada setengah tu akan letak kacang pis. Ikut sukalah, tapi kita tak letak kacang pis sebab nak nampak kali hijau kan. Nanti macam ayam masak merah orang kahwin lah. Style saya lah.